Hai, Assalamualaikum. Ha, nak tahu tak macam mana nak buat website sendiri? Ha, ikuti video tutorial ini. Ok, mula-mula kita kat Google, kita cari Webador. Okey, type w e b d o okay, r. and then ambil carian Webador kat situ, tekan kat situ. And then tekan sahaja get started. Kemudian kita ambil website tekan continue. Continue. Letak website title. Sebagai contoh, nama formula. Email address. Dan juga password. Tekan get started. Kemudian dia akan berikan template untuk kita buat pilihan. Uh, dalam tutorial ni, saya uh, memilih untuk memilih template professional. Start with this template. Letak domain kita. Apa-apa domain yang kita rasakan sesuai. Okay. Saya ambil formulawebdoor.com. Choose this address. Perhatikan uh, sekarang ni. Okey, tak apa kita tutorial ni kita ambil untuk free saja, choose plan. Okey, uh, kemudian uh, kita akan uh, dapat uh, melihat editor. Sebelah kiri tu adalah element, alright. Kita akan cuba edit banner ni. Ah uh, okey, tekan edit. Kemudian dekat sini, uh, setting untuk banner dia ada empat setting lah. satu yang kosong, title, title with subhead, title with button kita ambil title subhead okey title tu kita tulis kat situ selamat datang contohnya kemudian subhead dia kita tulis lah apa-apa pun ha, contohnya macam ni lah satu solusi untuk startup business apa-apa je lah your tagline lah senang cerita tagline masing-masing Okey, kemudian uh, setelah itu save, jangan lupa tekan save. Okey, wajib tekan save. And then kita akan cuba tarik title ke bawah sini. Okey, and then text. Okey. So seperti biasa, uh, title kita apa? Uh, apa-apa sajalah kita nak tulis, kan? Uh, kemudian uh, dia punya apa? Kemudian uh, dia punya subheading dia, dia punya text dia ini bergantung kepada konten masing-masing lah dan juga tema website masing-masing. Kalau ianya berkenaan dengan komputer, tulislah apa-apa mengenai komputer. Okay, kemudian uh, kita cuba tarik image kat bawah ni. Okay, dia akan keluar kotak kosong macam tu. Ini kita ambil lagi satu image, letak kat sebelah dia sampai ada line biru tu. Nampak dia akan duduk sebelah-menyebelah. Okey, kalau kita letak lagi sekali dia akan jadi 3, letak sekali lagi dia akan jadi 4 kolom kat situ. Okey. Kemudian a uh, katakanlah macam DC kita tak nak letak 4 kat situ, kita boleh letak satu kat bawah. So jadi 2 2. Okey. So kita hover je kat gambar tu, ada satu toolbar biru tu kita tarik je. Okey, kemudian sekarang ni kita pilih uh, image, tekan kat Choose Image, tekan Choose Image, kemudian dekat ruangan memilih image tersebut, pilih Stop Images. Dekat sini, anda boleh memilih gambar yang anda inginkan. Search sahaja kat situ dan pilih apa-apa gambar pun yang anda inginkan. Okey, kita dah pilih uh, empat gambar di sini. Kita dah siap untuk um, satu simple website lah. Okey. sekarang ni kita cuba nak ubah template dia sikit. Okey, template dia kita pergi dekat design. Okay, design ni kita boleh cari dekat uh, bar yang paling atas sekali. Which is kita boleh nampak kat situ editor, pages dan juga design kan. So, kita ambil design. So, apa yang ada dekat design ni berbanding dengan editor. Design ni lebih kepada cara kita mengubah template dari segi warna, accent color, background dan juga footer. So kalau kita nak ubah color, accent color, accent color ni apa-apa uh, tulisan ataupun button, uh, tulisan yang ada link ataupun button, kalau kita tukar warna biru, dia akan jadi warna biru lah. So katakan saya ambil warna biru kat situ, dan uh, background dia tu uh, kita pun boleh tukar color dia nak warna oh, merah ke color hijau ke apa-apa color sajalah okey macam saya saya prefer warna putih saja simple a uh, footer dia saya nak ambil color gelap sikit okey selepas kita dah setting a uh, color pilihan kita uh, jangan lupa tekan save okey kalau tak save nanti kan dia tak jadi so kita tekan save Kemudian baru kita tekan Publish. Okey, kita tulis balik domain yang kita nak letak masa awal, -awal tadi. Uh, kemudian kita pilih Choose this address. Kemudian website Publish. Kita boleh tekan saja uh, link tersebut dan dia akan bawa kita kepada website yang kita dah siapkan. Okey, alright. Okey, uh, sekarang ni kita nak buat pula um, page lain, page yang kedua. Tadi kita dah berjaya buat uh, dia punya landing page. Sekarang ni kita nak create page baru. So, kita pergi dekat uh, pages. Uh, kita add page. Lepas tu dekat sini kita letakkan dia punya title nama page dia. Kemudian um, tekan ok. Kemudian kita akan nampak kat sini ada dua. Satu home, satu lagi page kita yang kedua. Okey. Kemudian pergi tekan dekat pencil tu untuk edit. Dekat sini kita akan uh, tukar dia punya banner setting dia ni. Okey, hubungi kami. Alright. Untuk yang ni kita akan pilih uh, image uh, sorry untuk banner setting ni kita akan pilih heading saja tanpa subheading. Okey, a uh, kemudian kita pilih image Okey, uh, sebelum kita save, uh, make sure kita tulis uh, kita ambil selection um, on this page, okay? Bukannya uh, as default. Sebabkan bila on this page, uh, setting untuk banner ni hanya berfungsi untuk page ni saja. Okey, kemudian baru tekan save. Uh, kita uh, cuba ambil image kat sini. Kemudian kita uh, choose image. Sekarang ni. Macam sebelum ni kita kita akan ambil uh, stock images. So sekarang ni kita ambil icons. Okey, kat icons ni kita search phone. Kemudian pilih icon phone. Kita rescalekan sikit. Kemudian tulis nombor telefon. Kemudian kita ambil lagi image. Kita uh, search mail. kita letak kat situ email kita. Okey, kemudian kita ambil image lagi Kali ni kita pilih uh, location, kita ambil location, kita rescale sikit, lepas tu kita letak address kita. Okay, sekarang ni saya nak cuba ambil pula uh, map. Okay, map saya nak letak kat bawah ni ambil tarik map ni daripada interaktif kemudian tarik ke situ dan tuliskan alamat yang dikehendaki kemudian Google Map akan zoomkan ke alamat yang kita telah tulis kemudian dekat bawah tu maybe kita boleh letak social media So, kita ambil uh, social icons uh, Still dekat group interaktif Dekat situ, kita masukkan um, Kita masukkan ID profile kita Macam kalau Facebook uh, Kita letak Facebook slash formula uh, Samalah juga dengan uh, social media yang lain Okay Untuk WhatsApp, kita letakkan nombor Kemudian, kita save Selepas so save um, kita akan nampak hanya ikon yang kita uh, fill up tadi sahaja yang akan tertera di situ. Okey. So kita boleh preview website kita, uh, refresh balik, uh, kemudian kita boleh uh, tengoklah. And then lihatlah apa content-content yang kita telah masukkan. Okey, seterusnya kita nak create page untuk jualan, okey. So kita aa, sebelum tu kita pergi webshop dulu. Webshop ni dia ada dekat aa, atas tu, dia sebelah kalau kita sebelum ni aa, pergi editor, ada pages, ada design. So webshop ni dekat sebelah design. Okey, dekat dalam webshop ni, macam biasa order tu memang akan kosong, customer also akan kosong. So kita pergi kat produk. Dan semua benda ni hanyalah bak kata untuk mockup saja. Dia takkan fully functional sebab kita ambil free plan. So dekat sini kita ambil add product. Okey dan kita masukkan uh, gambar yang kita nak letak, gambar produk kita. Gambar produk kita. Kemudian kita letak dia punya product name dan juga description. Letakkan dia punya price Uh, kalau ada discount price letak kat situ inventory berapa banyak stok yang kita ada kemudian kita tekan save okey kemudian kita masukkan the second uh, product okey okey um, cuma kali ini saya um, nak letak sedikit variants okey variance okay. Varian dia uh, kita akan letak Uh, dari segi memory. Contohnya komputer ni dia ada dua jenis set komputer. Satu memory dia 500 GB, satu lagi memory dia 1 TB. Dan of course dia punya harga dia berbeza. Jadi kita boleh letak uh, kedua-dua jenis variant ni dengan harga yang berbeza. Okey, okey. Kemudian save. And then teruskan dengan produk yang ketiga dan juga produk yang keempat. Jadi sekarang ni kita back to kita punya page. Okey, uh, sebelum ni ada dua saja kan yang tadi yang kita create uh, home dan juga hubungi kami. Sekarang ni uh, kita kena create satu lagi page baru. Okey, uh, letak nama dia uh, apa-apa sajalah produk ke jualan ke. Lepas tekan save, kita tekan edit. Uh, cuma dekat banner ni kita edit banner ni tukar setting dia kepada on this page. Kemudian kita tekan plus new image untuk tukar uh, banner punya gambar. Kita ambil gambar baru. Okey, kemudian dah siap kita uh, tukar dia punya title dia kepada produk contohnya. Dah siap kita save. Make sure uh, setting dia on this page okey, bukannya by default on this page and then tekan save. Okey, kemudian uh, kita tarik produk galeri. Tarik produk galeri. Kemudian kita tekan choose. Kemudian kita choose products. Okey, lepas choose product. Tekan existing product. Tekan add existing product. Kemudian check produk-produk yang kita nak masukkan dekat dalam uh, galeri. Kemudian akan keluarlah uh, produk-produk yang kita dah key in tadi. Kemudian kalau katakanlah kita nak satu button untuk linkkan kepada Shopee kita. Okey, supaya ada pilihanlah kepada customer sama ada dia nak membeli dekat kita punya website ataupun dekat aa, ataupun melalui Shopee. Jadi kita sediakan satu button supaya aa, button tersebut dapat aa, menghalakan customer kita kepada Shopee. Aa, add button di sebelah ni, add button tarik ke bawah dia dan kemudian tulis Shopee. Kemudian um tekan dekat change ni ambil dekat web page okey tuliskan kita punya link Shopee kita open new tab ni enablekan open new tab okey ke okey kemudian kita punya page untuk jualan ni dah siap Okay, last page kita nak buat adalah blog. So, cara-cara dia macam mana? Pergi dekat pages tadi tu. Pages, kita create uh, add new page. Okay, cuma kali ni dia punya section dia tu, content section dia tu pilih yang ada sidebar. Okay, tekan save. Kemudian dekat banner dia tu kita edit, kita ambil uh, title, lepas tu kita tukar blog, uh, jangan lupa tukar kepada on this page, cari uh, banner yang bersesuaian. Kemudian kita tarik uh, blog punya content uh, ataupun blog punya element daripada grup um, media. Kita uh, tekan manage blog. Ok, tekan manage blog. So, kat sini tempat di mana kita akan uh, menguruskan penulisan blog kita. Sebagai contoh, kita nak add post. Kita tekan satu title dulu. Dan anda boleh lihat. Kita tekan add post. Kemudian anda boleh lihat di situ. Dia dah ada tapi dia dalam bentuk draft lah. Ok. Uh, sementara tu kita. Ok. Uh, sementara tu kita uh, add juga blog dekat sidebar ni. Ok. Uh, pilih kategori. Kemudian kita. Uh, tukar dia punya layout kepada headlines. Ok. Setting dia saya. setting untuk show date saya letak hide dan juga untuk group saya letak day. Ok. supaya untuk sidebar ni dia nampak simple je. Dia just uh, sekadar uh, headline saja. Ok. kemudian Okey kemudian saya pergi dekat pergi balik dekat manage blog tadi tu. Saya tekan uh, edit edit in editor untuk uh, Okey, kemudian macam biasa jugalah kalau kita nak masukkan gambar semuanya daripada sebelah kiri ni. Ambil gambar, letak, upload dekat stock images. Lepas tu kita dah ada gambar tu, kita masukkan dia punya content, dia punya uh, isi kandungan dia lah. Okey, kemudian ada button publish tu, tekan button pub publish. Okey, tekan button publish. Kemudian kita punya blog ni, uh, kita punya post ni dah kira publish lah dekat blog kita. Okey, boleh lihat eh. Uh, macam iPad mini tadi tu kita dah pun publish, tapi yang dua lagi uh, post dia masih lagi berstatus draft. Okey, tak apa kita pergi uh, pergi balik kat manage uh, blog. Kita pergi edit yang mana masih draft kita edit, kemudian kita tekan publish, tekan publish lagi, tekan publish lagi. kat sini kita boleh lihat semua post kita telah pun dipublish, so ada dekat dalam blog kita ni. So kalau kita uh, preview website kita, kita boleh lihat lah konten kita, uh, semua konten yang telah pun kita lakukan. Okay, daripada home, hubungi kami, produk dan juga blog. Okay, sekian sahaja. Terima kasih. Jumpa lagi.